Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya dari Haikal daripada blog wikicara.org. Okey, hari ini saya nak kongsikan cara untuk kita tonton cerita dan juga baru-baru ni berita berkenaan iFlix telah bekerjasama dengan FAM untuk menyiarkan siaran langsung untuk Liga Super. So bagi anda yang nak tengok bola online tahun ni, Liga Super dan juga Piala Malaysia, anda boleh tengok di iFlix. Dan anda boleh, sebenarnya anda boleh mendaftar ataupun anda boleh menggunakan secara percuma iFlix ni selama 30 hari trial, boleh tengok semua dalam masa 30 hari. So, selepas 30 hari baru anda akan dikenakan bayaran bulanan sebanyak RM10. Tapi untuk pengguna, jika anda pengguna Maxis ke ataupun anda pengguna Digi, anda akan dapat diskaun lah untuk pengguna iFlix. Selcom pun ada. Dan untuk Unify, sebenarnya sebelum ni macam saya guna Streamix. So bila saya buka iFlix ni, dia akan terus log in as user lah. So tak perlu bayar apa-apa selama lebih kurang setahun. So, untuk Streamix, Unify memang sebelum ni ada promotion lah sehingga 31 Disember. So saya ada ambil promotion tu. So macam ni saya ada ambil sehingga akan start 24 Disember. So akan expired dalam 6 bulan atau 7 bulan 2018. Okey, tapi jika anda pengguna Maxis, Digi, Celcom, Unify ataupun New Mobile sendiri, anda boleh sebenarnya ada anda boleh gunakan postpaid ataupun prepaid anda untuk bayar iFlix dengan harga yang lebih murah lah sebenarnya di dalam data plan anda. Okey, jika anda tak ada tu semua pun tak apa, anda boleh tengok di desktop dengan buat akaun percuma lah selama 30 hari. Lepas tu anda ada dua pilihan, sama ada selepas sebulan tu anda nak buat akaun baru dengan email baru, so anda dapat lagi 30 hari percuma, ataupun anda boleh subscribe 10 ringgit setiap bulan lah. Kalau nak tengok sini pun banyak jugalah cerita yang anda boleh tengok dan movie yang boleh anda tengok lah. Episod pun kebanyakan cerita dia agak menarik lah. Jika anda memang suka tengok movie dan suka tengok series, memang saya rasa sangat okey lah. Macam Chipstick ni memang saya suka tengok. TLC punya ni, kebanyakannya saya memang suka tengok lah. Discovery Channel. So memang kebanyakannya okey lah cerita dia. Cuma apa yang saya nak cakap hari ni adalah jika anda nak tengok secara percuma, anda boleh daftar selama 30 hari daftar dan anda akan dapat 30 hari trial lah. Macam ni, tengok kita, bila saya sign out. So, dia kena sign up for 30 day free trial lah. So, jika anda nak tengok 3 hari bulan ni, untuk perlawanan Piala Subangsih, anda boleh sign up untuk 30 hari free trial ni. Tak kisah anda menggunakan smartphone ataupun anda menggunakan desktop, anda boleh tengok. Dan insyaAllah saya akan, jika berkesempatan, saya akan buat live streaming di Facebook page saya di wikicara.org untuk perlawanan tersebut lah. Okey, itu saja untuk kali ini. Ringkas, saya harap sedikit sebanyak ia membantu anda untuk memahami iFlix. Walaupun saya tak tunjukkan macam mana nak daftar, tapi sebenarnya daftar mudah je. Anda boleh daftar menggunakan Google Plus ataupun Facebook juga boleh untuk dapatkan sign up for 30 days free trial tu. Okey, itu saja daripada saya. Jika ada apa-apa pertanyaan dan komen, boleh nyatakan dalam komen, dan saya harap sekian sebanyak video ini membantu anda. Sampai jumpa lagi. Assalamualaikum.